belanjawan 2026 ni pun Hamzah Zainuddin sekali lagi buat lawak merapu. Ini top 5 hujah mengarut ketua pembangkang ketika belanjawan 2026. 1. Perbelanjaan kerajaan untuk membayar hutang semakin meningkat dari tahun ke tahun. Hamzah kata, oh kenapa kali ini kita bayar hutang, faedah hutang tu banyak sangat dalam Belanjawan 2026 ni. Pertama sekali Hamzah, kena ingat, yang kita bayar faedah hutang ni bukan faedah hutang zaman Madani saja. Dia daripada zaman dulu lagi, even daripada zaman 1MDB lagi. So saya tak tahu kalau Hamzah dia ingat, kalau PM Anwar naik jadi PM dia, hutang-hutang PN, hutang BN tu dah reset tak? Hutang BN ke, hutang PN ke, semuanya bergabung. Anwar masih kena bayar faedah. Itu sebabnya faedah hutang tu bertambah. Tetapi, kalau betul Hamzah concern pasal hutang yang patut dia nilai adalah hutang baru. Zaman Perikatan Nasional hutang baru 100 bilion ringgit. Zaman Madani hutang baru menurun kepada 77 bilion ringgit. Dua. Ini bagi benda yang tak menentu. 100 ringgit diberikan pada semua apa hal ni? Hamzah Petikai, oh kenapa kena bagi RM100 Sarah kat setiap orang ni? Pertama sekali Hamzah, dalam Belajarwa 2006, PMX dah kata 15.5 bilion duit negara diselamatkan melalui tata kelola yang baik. Apa salahnya ambil 2 bilion tu bagi balik kat rakyat Malaysia? Yang kedua, ini pertama kali M40 dapat something dalam Belajarwa. Sebelum ni tak pernah pun. Zaman PN ke zaman sebelum ni pun tak pernah M40 dapat apa-apa. Kali ni baru nak merasa. So apa yang kecoh sangat? Tiga. Saya tanya orang orang Pulau Pinang, dia kata, eh kami tak perlukan sebenarnya LRT ni. Jadi kalau tak perlu, siapa yang perlu? Kroni kot. Okey, yang ini kelakar sikit lah. Hamzah kata, oh kenapa kerajaan bazir buat LRT kat Penang ni? Sebab orang Penang tak nak pun. Macam mana Hamzah atau orang Penang tak nak? Dia kata, oh saya tahu sebab saya tanya orang. Ini kelakar sikit lah Hamzah. Kalau nak buat projek mega, projek besar ni, dia tak boleh ketua mangkan, turun padang tanya orang okey ke tak okey, tak boleh. Yang kita kena buat adalah feasibility study dan juga public acceptance study. Ini baru kita boleh nilai sama ada projek tu berbaloi ke tidak dan rakyat setempat nak ke tidak. Dan ini pertama kali yang Zara pembangkang Bawa ujar ke parlimen Kata kalau boleh Jangan buatlah Saya dah check Dengan rakyat-rakyat tanah So saya fikir IQ Hamzah Memang uh, special sikit lah. Empat Ya amat berhormat Paguh Masih lagi diberikan tugas Sebagai Perdana Menteri Saya yakin Masalah MA63 Ini selesai Ini pun kelakar juga Dia kata Oh kalaulah Muhyiddin Jadi PM Selepas PADU 15 Itu MA63 Dah selesai dah ha, Ini pun saya tak tahu Daripada mana dia dapat ujar ni MA63 ada beberapa tuntutan dan hanya selepas Anwar jadi Perdana Menteri barulah sembilan tuntutan diselesaikan jadi soalan saya kepada Hamzah berapa banyak tuntutan yang selesai zaman Perikatan Nasional tu tak ada pun lima pekerja gig semakin ramai tetapi tiada jaminan sosial dan tiada masa depan yang pasti Hamzah kata, oh pekerja gig makin bertambah tapi perlindungan sosial untuk mereka tak terjaga ni pun saya fikir kelakar juga sebab Hamzah langsung tak tengok fakta pertama sekali kena ingat sebelum Madani ambil alih pekerja gig ni dia kalau nak melindung sosial ni secara volunteer dan sebab itu hanya 25% saja pekerja gig yang secara volunteer ambil perlindungan sosial tapi selepas Madani ambil alih kita perkenalkan RUU pekerja gig maknanya pekerja gig mandatory kena ada perlindungan sosial maknanya daripada 25% kena 100% pekerja gig kena ada perlindungan sosial tapi Hamzah kata tak ada perlindungan sosial. Yang peliknya, RUU Gig ni diluluskan pada 28 Ogos dan antara yang hadir ketika pembentangan dan ketika lulus kau ni tu adalah Hamzah Zainuddin. Dan ini yang terakhir ada klip bonus ke. Perikatan Nasional memperkenalkan bantuan prihatin nasional sehingga rm ringgit setahun. Oh yang ini kelakar sikit Dia kata oh, kalau PN menang Kita bagi RM6,000 untuk satu keluarga setahun Pertama sekali Mana datang pula dia petik angka ni daripada langit Tiba-tiba tengah bentang belan Dia pergi petik macam tu Kedua kita kena tengok Kalau nak bagi RM6,000 satu keluarga setahun Dekat 8 juta keluarga ni Peruntukannya RM55 bilion Sedangkan Kementerian Kesihatan pun Antara yang terbesar tu Peruntukannya pun RM46 bilion je setahun Dan yang ketiga Kalau nak berjanji tu Kita kena tengok sikit track record Masa zaman Perikatan Nasional Bantuan Prihatin Nasional Maksimum RM2,000 Kebantuan bantuan tunai kepada rakyat zaman Madani ini STR campur dengan SARA total setahun RM4,600 Tapi inilah perikatan nasional Masa tak ada kuasa dia kata kami nak bagi RM6,000 setahun Tapi masa ada kuasa dia suruh rakyat keluarkan pula duit KWSP sendiri